melihat tentang kisah-kisah yang berlaku kepada para anbiya dan tokoh-tokoh yang Allah gambarkan tentang hebatnya kesabaran yang ada pada diri mereka di saat ketika mereka menerima ujian. Kisah para anbiya begitu banyak Allah Subhanahu wa taala rakamkan di dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim alaihi salam yang disebut juga sebagai abal anbiya. Daripada Nabi Ibrahim ini lahirnya para nabi yang begitu ramai. Sehingga kan para ulama mengatakan dalam Al-Quran ini kelahiran para anbiya yang paling ramai itu keturunannya adalah daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim bukan sekadar keturunannya itu lahir daripada kalangan para anbiya, tapi Nabi Ibrahim alaihissalam digelar sebagai ummatan qanitan hanifan, disebut oleh Allah dalam Al-Quran sebagai ummah, sebagai suatu tokoh dan juga contoh kebaikan yang ada pada diri Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita pun sebut ketika mengucap tahiyat. Dan begitu juga dia adalah merupakan seorang yang begitu taat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak sedikit pun perasaan ragu-ragu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa yang berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam? Tidak ramai di kalangan orang yang mengikuti Nabi Ibrahim untuk menerima dakwah Nabi Ibrahim, termasuklah bapa Nabi Ibrahim yang disebut dengan nama Azar. Dihalau daripada perkampungan tersebut. La illam tantahi lanarjumannakum, disebut oleh Allah dalam surah Ibrahim jika tidak silap. Itu diceritakan kalau kamu tidak mahu berhenti, kami akan rejam kamu dan kami mengharap agar kamu tinggalkan kami ini dalam tempoh masa yang lama dan kami pun tidak suka untuk melihat kamu. Nabi Ibrahim tinggalkan bumi ketika itu dan akhirnya bergerak ke bumi Syam. Bukan sekadar itu, Nabi Ibrahim alaihissalam dicampakkan ke dalam api yang sedang membakar, tapi yakinnya Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itu api bertukar menjadi bardam wa salama, sejuk dan juga selamat ke atas Nabi Ibrahim alaihissalam. Dengan ucapan Nabi Ibrahim menyebut kalimah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalimah hasbunallahu wa ni'mal wakil itu juga berlaku di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sebut dalam surah Ali Imran cerita yang berlaku kepada para sahabat ketika ditakut-takutkan oleh kalangan munafikin ketika itu, yang mengatakan musuh Allah ni begitu banyak, kamu tak takutkah dengan musuh Allah Subhanahu wa taala? Sehingga dalam satu ayat yang lain Allah gambarkan kepada mereka itu, mereka minta kepada Rasulullah, ya Allah, ya Rasulullah, tolong turunkan bantuan kepada kami. Mata nasrullah? Ala inna nasrallahi qarib. Ingatlah bantuan daripada Allah itu hampir, bersabarlah kamu. Itu permintaan daripada mereka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya yang menambahkan keimanan mereka di antaranya adalah hasil daripada ucapan hasbunallah, memadai bagi kami adalah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah itu adalah sebaik-baik wakil dalam kehidupan kami.